Ambil suara lembut. Ayah, Aisyah gak lamar. Oh, rambut masuk mulut. Ah, rambut masuk mulut. Oh, ini yang buat bau busuk nih. Ayah. Abe tak malu ke? Ayah tu ustaz. Ustaz ke jetak? Ayah tu ustaz. Ustaz ke jetak? Ini yang episod lagi satu tu. Yang ni episod lagi satu. Wah ni, muas. Oh salah salah salah. Awak dah kenapa ni? Masuk air sekejap. Ada para tak tengah buat para lah ni? Yang ni siapa yang ingat episod ni? Wah ni, muas. Alah salah lagi, aduh. Wani, musuh agapos itu. Wani, musuh agapos itu. Alamak, tak hafal skrip ke? Alamak, tak hafal skrip ke? Ayah, ayah janganlah marah-marah. Ayah janganlah marah-marah ayah. Ayah janganlah marah-marah ayah. Ayah jangan marah-marah. Ayah bawa bertenang. Jangan marah-marah. Okey, baik. Roy, jangan kahwin dengan orang Kelate. Gapo di yo enggak tak boleh kahwin dengan orang Kelate. Wafa, thank you. I love you guys. I love you. I love you. I love you guys. I love you guys. I love you guys. I love you guys yang sawer. I love you. I love you. I love you guys. Go go go. Go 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 Trista. Roy, ada penampakan tadi kat belakang tu. Ada penampakan? Aboy, terima kasih. Aboy, terima kasih. Aduh, comel. Saya belum mandi lagi lah, Wafa. Takkan belum mandi pun comel. Ikram Dizli version 2. Jiran sebelah tengah mengintai. Biarkan dia tengok. Baru aku faham kenapa Ikram Nizli buat macam ni selama ni. You dah lah. Serius com. Serius lah comel. Kalau korang tengok betul-betul muka saya kan, korang tengok betul-betul muka saya, tengok ni eh. Awak kat mana? Awak kat mana ditanya? Awak kat mana? Awak kat mana ditanya lagi? Awak kat mana? Awak kat mana ditanya lagi? Awak kat mana? Awak kat mana? Hey. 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 Jauh cip. Eh samalah. Sama. Oh, ustaz ke jetak? Taufik Batisha bhai. Yes. Awak kat mana? Awak kat mana ditanya lagi? Awak kat mana? Awak kat mana ditanya lagi? Awak kat mana? Awak kat... Ya Allah, tak pernah tengok cip rambut macam tu. Sebab saya belum mandi. Menari macam Ikram Dinsley sikit cip tak pandai. Lain cip. Rasa nak sepak je you. Serius lah. Aboy. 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 Aboy.
Korang bayangkan korang balik kerja, korang nampak macam tu. Berjalan dekat tengah-tengah jalan. Korang bayangkan korang balik kerja malam-malam, korang nampak benda ni melintas. Korang bayangkan korang balik kerja malam-malam, korang nampak benda ni melintas. Korang nak buat apa lepas tu? Lepas tu korang nak buat apa kalau korang nampak benda macam tu melintas? Langgar. Seriuslah langgar. Seriuslah langgar. Okey, contoh korang nak langgar dia macam ni. Dia akan cakap macam ni bila korang langgar. Oh. Stop. Ayah jangan marah-marah. Ayah bawa bertenang. Tarik nafas. Tarik nafas. Okey, baik. Ayah jangan marah-marah. Ayah tarik nafas. Okey, baik. Ya Allah, aku tak boleh move on dengan you. You tu makin lama makin kelakar. You tu makin lama makin kelakar. Macam aku nak langgar banyak kali. Ashley. Asrul. Mau jadi gapo ni, bah? Abah, mau jadi gapo ni? Ashley. Kenapa nak jadi ponda ni, bah? Kenapa nak jadi ponda? Terpaksa. Kenapa terpaksa, bah? Aku terpaksa lah jadi macam ni. Kenapa nak jadi macam ni, Beh? Abeh makan air dara? Bukan air dara. Habis tu, apa, Beh? Tak ada dara. Abeh makan...